Hello, hi everyone. Good morning. Hi, good morning. Assalamualaikum. Good morning. So sekarang kita dekat Pulau Hujan. Yep. Cooking touches. Kan Nura Medina? Hello. Assalamualaikum. Selamat pagi. Dah bersiap-siap untuk cooking. Good morning semua. Hadi. Tengah busy dengan monitor. Good morning, Acha. Hi, morning. How are you feeling today? I'm so good. Aku je nak cakap. Yes. Mak ayam besar dah sampai. Tak tahu bilik aku mana? Aku tak tahu bilik aku mana. Ini apa Haji Nur? Hai Nura Medina. Hai. Hai Tengku. Ian. Ian. Tengkulan pun boleh kadang-kadang. Tengkulan eh? Siapa tu Tengkulan ni? Ian kadang-kadang can be mistaken for Ian Apolan. Hai tu dong. Geram-geram sebab tak ada line kat phone dia. Tak ada line. Sebenarnya tak ada line kat sini. Aku dah rentung dah. Lepas setengah jam dekat pulau.